Apa khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam terus berkongsi. Jom kita belajar Bahasa Melayu Tahun 4 Sekolah Jenis Kebangsaan. Baiklah, kali ini kita akan belajar dalam tema yang keenam, iaitu Malaysia Bumi Bertuah. Dan kita akan belajar dalam unit yang ke-17, iaitu Malaysia Tercinta. Jadi, anda semua bolehlah merujuk buku teks Bahasa Melayu Tahun 4 Sekolah Jenis Kebangsaan pada muka surat 109. Baiklah, terlebih dahulu, jom kita lihat apakah objektif dan juga aktiviti pembelajaran bagi pembelajaran kita untuk kali ini. Baiklah, sebelum itu, jom kita lihat standard pembelajaran yang kita akan belajar kali ini, iaitu standard pembelajarannya 3.1.1, menulis secara mekanis menggunakan tulisan berangkai dalam bentuk ayat. Baiklah, objektif pembelajaran pula, pada akhir pembelajaran, murid-murid sekurang-kurangnya dapat yang pertama, menulis perenggan menggunakan tulisan berangkai dengan betul dan kemas. Yang kedua, membaca perenggan yang ditulis dengan sebutan yang betul. Baiklah, aktiviti pembelajaran pula, yang pertama, murid membaca maklumat kad ucapan secara mekanis. Seterusnya, murid belajar menulis tulisan berangkai dengan bimbingan guru di papan. Yang ketiga, murid menulis ayat dalam bentuk tulisan berangkai pada kad ucapan. Dan yang terakhir, murid mempamerkan dan menyaksikan hasil tulisan di sudut Bahasa Melayu. Baiklah, jom kita lihat pula, inilah yang terdapat dalam kandungan buku teks anda, iaitu dengan tajuk kecil kita, Dewan Kebanggaan Kami. Baiklah, jom kita lihat lebih jelas petikan yang berkaitan dengan Dewan. Jom kita baca bersama-sama. Muhammad Rizwan bin Muhammad Puzi atau lebih dikenali sebagai Dewan ialah atlet paralimpik negara. Beliau telah mencipta nama dalam acara lompat jauh dan lari pecut. Sebagai tanda penghargaan, Aidil telah menghantar kad ucapan kepada beliau. Baiklah, petikan ini mengenai Dewan, iaitu seorang atlet paralimpik negara, iaitu atlet orang kelainan upaya. Baik, jadi sebagai tanda penghargaan kerana beliau berjaya memperoleh kejayaan dalam sukan paralimpik, jadi Aidil akan buat satu kad ucapan untuk dihantar kepada Dewan. Baiklah, inilah kad ucapan yang Aidil tulis. Jadi nanti anda semua bolehlah menyalin ataupun menulis tulisan berangkai ini dalam buku latihan ataupun mungkin dibuat dalam bentuk kad. Baiklah, saudara, tahniah atas kejayaan saudara mengharumkan nama negara. Diharapkan saudara terus cemerlang demi negara tercinta. Kami berasa bangga atas kejayaan saudara, daripada Aidil. Jadi anda semua boleh mengikut kreativiti masing-masing, mungkin dibuat ataupun ditulis dalam buku latihan ataupun ditulis pada sebuah kad ucapan. Baiklah, jadi diharapkan anda semua dapat menulis kad ucapan ataupun perkataan ataupun perenggan ini dalam bentuk tulisan berangkai dengan paling cantik dan juga kemas. Baiklah, jadi itu sahaja pembelajaran kita untuk kali ini. Diharapkan apa yang kita belajar mampu memberi manfaat kepada anda semua.
Semoga kita berjumpa lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.